Uh, Datang Dr. Sri Sapudin, Steven Sim, Dok, uh, Datuk Dr. Ma'e, Dr. Azman, semua lah. Pimpinan Pakatan Harapan. Saya malam ni kembali bersama dengan Datuk Sri Saifuddin. Dulu kami bertanding di sini. Saya parlimen dia state. Dua-dua kalah. Waktu itu orang Cina tak menguni kami. Kenapa si bensin saya pun tak tahulah 2004 ni eh? 2004 Orang Tenghoa mula berubah Untuk mengundi Pakatan Rakyat kemudian Pakatan Harapan Mulai 2008 2008 2013 2018 Orang Tionghoa kebanyakan Tak serot lagi Serot tau undok ke belakang Dan pilihan raya di Melaka Dan di Johor membuktikan mereka terus tidak mengundi uh, barisan nasional. Kecuali sekejaplah mereka beralih angin sekejap di Tanjung Piai. Bila Ustaz Hadi berpantun hari itu, mari kita pergi ke Dumai Singgah sebentar di ibu kota. Keluarlah mengundi beramai-ramai MCA kawan kita. Hahaha. Dulu masa pilihan raya di Teluk Intan, calon DAP Daina Nasution, Haji Hadi kata, DAP sahabat kita, DAP tidak menentang hudud, DAP menentang darurat di Kelantan, DAP menghormati perlembagaan, unilah DAP, itu masa di Teluk Intan. Sebab itu Presiden PAS dia cakap apa saya tak berani komen sebab minggu depan mungkin dia beri pandangan lain. Ha, itu kena jaga Yang istiqamah dengan Amno ni Lawan Amno ni Tok guru ni Aziz Allah Dia sampai lah Akhir hayat dia Dia memang istiqamah Bahkan yang saya rasa sebak sikit lah Guru ni Dia ada sebut nama dua orang lah Dia kata kalau dia hatinya berubah, biarlah dia jadi orang baik. Kalau hatinya tak berubah, biar Allah memberi tunjuk kepada mereka. Dia sebut dalam doanya Najib dan Zahid. Dan seorang lagi dia sebut yang dia marah seorang lagi daripada Pah dulu. Ada seorang lagi. Jadi bila Tok Guru dalam doa dia dia sebut nama, memang ini satu perkara yang berat lah. Dan kata Tok Guru kalau dia Uh, baik tunjuklah kebaikan kalau dia nak tuan jahat Musnahkanlah dua orang ni Dia disebut nama itu Jadi hadirin sekalian Saya malam ni nak tumpu sedikit saja hal keadaan Rasuah dan penyelewengan Kebanyakan orang kita Terutamanya orang Melayu, orang Islam Dia menganggap rasuah ni tak apalah orang besar buat Mereka berdosa yang beri berdosa, yang terima berdosa. Kami rakyat tak ada apa-apa. Kita nak ingatkan rasuah bila berlaku berleluasa. Yang beri rasuah kaya, yang terima rasuah kaya, yang susahnya rakyat. Ini rakyat kena faham. Tadi disebut oleh Tuan Sri Saifuddin. Dia dalam kabinet ni dulu ni. Tuan Mahathir. Perdana Menteri kan. Belah kanan dia, Wan Azizah. Belah kirinya, yang duduk situ ialah, uh, Mahyuddin Yassin. Tansi Mahyuddin Yassin, dia selalu uzur. Sekarang, dia sihat. Dia angkat sumpah pun kemudian daripada kita. Sebab dia uzur. Orang uzur ni kita simpati lah. Jadi, banyak kali dia tak hadir mesyuarat kabinet. Bila tak hadir mesyuarat kabinet, saya lah duduk sebelah tun. Belah sini saya, belah sana, Wan Azizah. Tun ni di antara dia minat orang yang bercakap, bila memberi hujah dalam kabinet, ni ya, siapa dia ni? Dia duduk sebelah saya, kadang dia bisik ke saya. Betul hujah dia ni. Terutama dalam nak, Mestabilkan harga-harga barang dan di antara besar yang dia buat ialah food bank. Food bank ni iaitu barang-barang uh, makanan dan sebagainya yang elok dapat dihantar ke universiti dan dihantar kepada orang-orang yang memerlukan. Isteri saya Kak Norma kadang-kadang tu dia bersiap segak-segak saya tak nak pergi mana ni? Program food bank. Dia lebih dengan utama ni Menteri Syed Fudin ni sampai sekarang Masih lagi dia Kuat bekerja dalam food bank terutama di Kota Raja Dan di Selangor Artinya saya nak sebut di sini Menteri kita itu walaupun tak pengalaman Tapi ada idea-idea Yang dikemukakan Semua idea ni boleh dikemukakan Kalau kerajaan ada duit Sekarang ni tu sekalian Bocor Bocok lah, tirih, derluih. Di Malaysia ni derluih lah rasuah ni. Bukan bocok lagi lah, bukan tirih lah, tu haji, derluih. Lebih kurang pihak yang buat kajian ni, orang-orang akaunten dan sebagainya, 60 bilion setahun. Kadang kita kata mengarut ni, 60 bilion banyak ni. Tapi bila kita tengok kek mahkamah, Rosmah minta berapa, -berapa 100? 80 juta, satu projek. 180 juta tu kalaulah tak berlaku rasuah ertinya nilai projek itu boleh kurang lagi 180 juta. 180 juta boleh beri ke sekolah banyak atau tidak? Banyak ke tak? Kalau bagi bantuan kebajikan? Kemudian kita lihat pula. Kementerian Pertahanan. Jadi satu isu besar setiap kali kempen pilihan raya. Beli kapal selam. Yang terpaksa kena ubah suai. Baru boleh selam. Yang pentingnya terlibat ke pembunuhan. Al-Tantuya. Siapa yang bunuh? Polis. Siapa yang mengarahkan? Ah ha, ini. Kenapa berlaku pembunuhan? Karena skandal rasuah. Artinya rasuah membawa kepada peringkat pembunuhan. Dan orang yang bunuh itu sekarang lari berada di Australia. Siapa yang boleh arah polis ni? Sepudan tak boleh. Doktor lagi tak boleh. Stephen Sim, boleh nak tangkap dia dah. Macam mana dia nak arahkan pihak polis? Tentu orang yang paling atas. Pastinya skandal ni membawa kepada maut. Letupan yang bom Al-Tantuya tu sampai tak jumpa dia punya hancur berkecai. Pasal apa bunuh dia? Saya kata kalau Al-Tantuya tu saya gag, tak mau. Beri kat aku. <silence> Pada babi bunuh orang segak macam tu. Tentu ada benda. Pentingnya, ini akibat apa? Rasuah dan penyelewengan. Kita dengar cerita macam-macam. Itu bila kita bentuk kerajaan, mesyuarat kabinet dalam bulan lima lagi, awal lagi kita kata, tubuh jawatan kuasa khas, siasat, mulakan dengan Kementerian Pertahanan. Tak apalah. Sebab saya tak suka tuduh-tuduh ni, orang ni rasuah, orang ni rasuah, sebab kita tak tahu. Ilmu-ilmu akaun, saya tak tahu. Saya benar yang saya tak tahu, saya mengaku tak tahu. Kalau hal akaun, hal YNDB, saya tanya orang yang tahu. PD, tahulah dah dengar, dia bersyarah, oh macam ni. Saya dengar Tony Puak, ha macam ni rupanya tu. No. Saya dengar lagi orang-orang yang ikan lah apa tu tu yang petali jaya kita bernama. Wang Cheng. Oh, gini cakap dia Baru saya faham. Dapatkan saya pudin, dapat kami, kami bawa lah itu. Najib, mesyuarat dengan Najib. Najib tak tak dah lepas lulus, jumpa Najib. Najib pula dia kata dia tak boleh lulus. Dia kena tanya penasihat dia. Nasihat dia Rosmah. Akhirnya dari sekalian kita lihat apa jadi akibat daripada siasatan itu. Land swap, iaitu tanah kementerian. Dibuat projek, kerajaan dah rugi 500 juta. Bayang? Kalau tadi ni, Rosmah minta 180 juta, yang ni 500 juta, berapa juta dah Buat kapal. 400 juta tak tahu bayarkan siapa. Sebab saya menteri, laporan yang pertama dia tak pada saya dulu. Saya tengok tengok ni yang terang pada kita tu audit negara 8 tahun jadi ketua audit negara zaman kerajaan BN dulu. Dia memang dia bawa pasukan dia tu hebat-hebat, peguam dan jemur sekali. Kemudian kita kata ni patut saya terima sebagai menteri bulan April tahun 2019. April 2019 tak terima, kita pun tanya lepas siapa. Dia kata mungkin boleh terima 2024. Duit tak cukup, kena tambah lagi. Ini pertahanan negara. Sebab itu bila Stephen Sim cakap tentang negara tadi, saya bekas menteri, saya susah nak bersyarah tajuk ni. Sebab saya tahu banyak. Kalau saya tak tahu, senang. Pang, pang, pang. Ini lah kita nak lajak tak OSA dan sebagainya lagi. Dan saya bercakap dan kita bercakap, ada orang rakam, ada orang luar negara. Dia tengok keadaan, tahanan kita. Sebab itu kita tengok cara mereka beli barang. Hak ni beli negeri ni. Yang ni beli negeri ni. Lagi negeri ni. Tak ada sistem. Maka kita buat. Habis dekat sejuta. Kita panggil. Defend white paper. Kita panggil pensyarah. Kita panggil pemain industri. Kita pergi bertemu dengan. Rakan-rakan Australia, New Zealand, Singapura, China. Kita bincang. Tanya mereka. Macam mana defend white paper nak buat kita buat. Akhirnya siap bentang di parlimen. Ini nak beli apa dalam masa 10 tahun? Belanja berapa? Kita bincang. Itu cara kita yang merintah yang tak pandai ni. Dan akhirnya bila kita lihat, itu baru satu kementerian. Kalau lah kita siasat pula jabatan Perdana Menteri, saya rasa lagi teruk. Buat jabatan Perdana Menteri peruntukkan paling banyak sekali. Kalau siasat kementerian kerja raya, ha, cukup teruk. Betulkah jambatan itu 400 juta? Betulkah dibayar ikut harga dia ataupun dinaikkan harga? Ini yang 60 bilion. Saya pergi melawat. Selalulah Bukit Aman ni selalulah. Sebelum jadi menteri dulu, kerap ke balai polis. Jadi menteri itu taklah sebab menteri kan, mereka tak apa kacau sangat. Lepas menteri ni, kena pergi pula Bukit Aman. Dah dua kali lah. Dan telefon saya dirampai. Itu tak apalah kerja mereka. Tingkat dua ni, nak siasat orang-orang yang kedudukan tinggi dalam politik VVIP lah. Saya tengok lantainya pecah, pipe-nya, jambannya pipe tak ada. Ini Bukit Aman ni yang menjaga keselamatan negara yang menjaga semua lantai pecah paip bilik air tak ada kalau kita nak kencing tu jenah usung merata ertinya mungkin kita kena buang air sini kena pergi basuh bilik air lain Mampu lah. dan kenapa diminta peruntukkan tak ada duit itu bukan aman belum lagi kita pergi balai-balai pulih yang lain. Saya pergi melawat sekolah saya. Sekolah di kawasan Kota Raja. Yang kita ada puntukkan sikit sana ni kau ni RM50,000. Ini RM40,000 duk beri. Air tak ada. Kemudian tirih. Surau yang sepatutnya boleh menampung perlu untuk 100 orang, 200 orang. Hanya untuk 2-30 orang. Kita tanya guru besar, mereka dah tulis surat ke kementerian dah. Kenapa jawapan dia? Duit tak ada. Kenapa duit tak ada? Ni dergeluh ni. Kalau 60 bilion setahun ikut kajian orang-orang yang pandai high accountant ni, high account ni, eh kalau 10 tahun kali dengan 60 ribu, berapa? Ha? 600 bilion. Eh, hampa tahu kan satu bilik banyak mana ni tu Haji? Ha? <tuh> Perlis tu mati, duduk balik tiga kali belanja negeri tak habis lagi. Sebab dia 200 juta ya, setahun. Hasil dia, ni apa, apa itu, harum dengan ketum pun tak boleh. Adalah gua kelam tu. Ada sikit kot, take kelawak rumah tu. Lain Cukai dia cukai-cukai pintu sikit sangat. Kalau 60 bilion, bayangkanlah. Pocok setahun. Akhirnya, kita ni sepatutnya setara dengan Korea. Korea tahun 60-an bawah daripada kita. Tapi mereka mulakan reformasi. Nak panggil reformasi ke revolusi ke apa, buatlah. Lepas jadi presiden di presiden, daripada dakwah di mahkamah, didapati salah masuk jail. Berapa orang dah presiden Korea masuk jail? Yang terakhir yang perempuan baru bebas 3 bulan. Presiden perempuan, ha perempuan kah jantan tak kira. Terlibat dalam rasuah masuk jail. Ritinya Malaysia ni sekarang bekas Perdana Menteri masuk jail, dia baru peringkat permulaan. Dan bila Perdana Menteri Najib kena, jangan kita syok, kita rasa ketak. Saya ketak kalau nak jadi menteri pula, saya ketak. Ketak apa? Kita tak mau. Jadi begitu, ulang buat begitu. Duit negara begitu mudah. Ambil 47, 47 juta. Saya pun Baru juta. Tak tahu. Aku pun syok kalau ikan aku masa tengok-tengok. Ih, eh, banyak. Tak bawa masuk. Tak tahu. Eh, syoknya. Rosmah pula kata, betul tak ambil betul? Saya dipaksakan ambil. dipaksa Dipaksakan dia pakai beg bekin, dipaksakan dia pakai beg. Saya ingat wanita sini sebut beg bekin, empat tobat tak tahu eh, empat beli hat siam ya. Tahu lah kok orang depan ni beli-beli bekin. Tak mahal, dalam 400 ribu je. Artinya akibatnya memang rasuah yang kaya yang dapat rasuah, yang beri rasuah kaya, akhirnya yang susah raya. Dan sekarang peruntukkan bila kita tukukongan wang, utang negara makin meningkat, akhirnya peruntukkan kepada rakyat makin kurang. Orang kata, oh tahun sudah seribu juta, tahun ini seribu dua ratus juta meningkat. Bukan, kena tengok nilai inflasi. Duit kita sekarang jatuh rendah. Kalau kita pi ke Singapura sekarang, tiga ringgit dua kupang satu dolar. Lah ni, orang pi kerja Singapura, dia nak naikkan gaji tukang sapu sampai sepuluh ribu. Sepuluh ribu ringgit kita. Sana baru tiga ribu. Sepuluh ribu tu baru sama dengan elan adon kita. Azmirul, kalau esok kamu rasa susah, letak jawatan, pergi jadi tukang sapu di Singapura. Kenapa? Karena dia negeri rasuah antara yang terendah dalam dunia. Dia anggap tengah nama empat dalam dunia yang paling rendah. Oh, rasuah ni pasal orang bukan Islam ramai, orang kapiak ramai. Negara yang paling rendah rasuah dalam dunia diukur oleh Transparency International. Nama satu paling rendah rasuah, New Zealand. New Zealand tu orang Islam lakar lah tu. Ni yang masuk jail kajang sekarang ni Cina tu Najib tu Cina Rosmah tu nama dia Ahling sebenarnya Kamu Steven Singh pun tak tahu lah tak mengaji benda ni Sebab kena mengaji kitab Rosila Rasuah ni berpunca daripada orang bukan Islam Kalau orang bukan Islam kan orang Islam Yang memberi neraka Yang menerima neraka Artinya dua-duanya. Tak boleh kita condemn satu kaum. Singapura rasuah kena dalam dunia. Awak ramai orang Islam ke sana? Orang Islam dalam 13%, 14% saja. Artinya kita ni disuruh berlomba. Fasta khairat. Berlomba buat baik. Saya bila kena Najib ni bukan saya seronok ha-ha begitu. Sebab bila kita dapat balik kerajaan, kita akan buat, kita akan jaga supaya kita takut. Sebab itu saya sebut kepada Syafuddin tadi Kena cepat-cepat tu kita kena buat Apa tu derma Political party ni Macam di Amerika Macam apa semua tu ketinya kena istihar Kalau tidak Kita juga terbuka kepada rasuah itu Bila rasuah terbuka pada Pemimpin terutama menteri-menteri Pegawai-pegawai kerajaan Akannya yang susah rakyat ni Kau pun untukkan macam mana kalau 60 bilion tu bayangkan kalau ada dalam khazanah negara. Lepas itu kita nampak kerajaan yang ada ni janganlah harap sangatlah. Tuan-tuan kena pastikan pelayan akan datang jangan bagi UMNO ni naik. Dan dengan pah, -pah sekali lah. Saya sekarang ni malas naik kereta terbang. Naik kereta, naik kereta api. Sebab sejak PAS memerintah ni para mugari semua tutup aurat. Tak tutup aurat, timbalan menteri tu nama Zailah tu. Ho, dia hantam dulu. Apa kerajaan Pakatan harapan? Para mugari masih lagi membuka aurat. Kan dia jaga hak wanita. Itu saya jarang naik berterbang lah. Eh. Sebab buat apa? Semua pakai tudung semua. Saya tengok lah ni naik berterbang tu dia. ada punya belah lagi tinggi. Haa. Kita kalau duduk depan tu mengantuk pun tak jadi mengantuk. Ketinggian depan ni bercakap ni betul-betul nak ambil kuasa ya. Dapat kuasa, bohong! Bohong! Mana ada mikrofon tu, no? kamera. Bohong! Kita tengok tu. No? Yang saya hari tu saya bimbang, saya takut jatuh dalam parlimen. Sayalah jatuh. Saya geram sungguh. Bila ahli parlimen PAH dulu masa menentang akta SOSMA, sampai tiga pagi baru menguni. Ustaz derihnya dengan takyudinnya dengan pelawan akta SOSMA ni. Iaitu tahan seorang tanpa bicara. Yang kita sebut tanpa bicara. Kita tak akan sokong siapa-siapa pun jadi penjenayah. Pas bersama. Sekarang dia duduk dalam parlimen, dia sokong SOSMA. Kemudian bangun anak, -anak tugu ni Aziz, bercakap pula guna Quran hadis. Saya kata kamu anak tugu, kamu tak malukah kepada orang bukan Islam dalam parlimen ni? Masa tu mereka tutup mikrofon saya. Menteri-menteri depan semua dengar. Mereka berbimbang kot saya tumbang. Saya geram sungguh. Orang-orang ni memang gitu. Judi. Daripada 12 naik kepada 8 naik berada 20. Tuan Haji. Ni tambah dengar apa macam lah di Kedah ni pesta. Aku pun nak main tengok. <SILENCIO> <SILENCIO> ha? Eh, negara Islam. Pesta apa? Fashion Week. Bo boleh nampak yang kita tak nampak selama ni. Eh, siapa tak mau? Ha, ah. bina badan. Saya yakin kalaulah kerajaan Malaysia menetapkan Atlet kita pergi sokan antarabangsa kena pakai bikini masa lari. Pas akan cari hujah. Boleh. Kerana ianya bersesuaian dengan keadaan. Dia akan cari hujah. Boleh. Kita dari sekalian, bagi kita melawan rasuah menentang penyelewengan adalah ajaran agama Islam. Ar-Rosyi wal-Murtashi fin-Nar. Kalau Fatimah mencuri, nescaya aku potong tangan. Apa dia maksudnya itu? Bukanlah Fatimah tu nak mencuri. Nak beritahu undang-undang ni sama di si manusia. Tak kira nak orang besar, tak kira orang besar, kena. Dan sekarang kita harap ini permulaan kehakiman di Malaysia kita harap lebih berani. Kalau kami kembali memerintah besok, ada di kalangan kami yang didapati rasuah dan penyelewengan sila hukum. Kita mau membina negara kita. Tu tengok Pulau Pinang. Karena mereka berjaya kurangkan rasuah dan penyelewengan. Pulau Pinang negeri yang boleh buat jalan lebuh raya daripada bandar Tanjung ke balik pulau. Kerajaan negeri buat. 270 juta. Kenapa? Karena, Karena bocoknya kurang. Dulu takutlah apa nak jadi Pulau Pinang ni. Azan tak boleh, kolah ugama macam mana, tanah wakaf macam mana. Setelah masuk penggal ketiga, orang dah nampak. Tak beran kita di Pulau Pinang. Sekarang, ustaz-ustaz yang duduk lawan dulu ni, kita panggil nak beri bantuan 10 pagi, 8 pagi dah sampai. Selangor pun begitu juga. Begitu juga Malaysia. Saya kata tadi, kita mau rakyat ni sedar dan kuat. Bangun untuk buat perubahan. Sebab kalau tidak, tengoklah jiran kita Indonesia. Dia dulu ni rasuah saya sebut selalulah bukan setakat di bawah meja. Dalam Pak Harto dan sebelumnya. Dia rasuah dengan meja-meja sekali. Semua bisa diurus. Bisa diurus. Masuknya minyak pelicir, bisa diurus. Apa jadi pada Indonesia? Sekarang, Berlaku reformasi daripada zaman Bapak Habibie sampai Jokowi mereka lawan rasuah beratus pemimpin politik gubernur duduk dalam jail. Indonesia sedang membangun sekarang. Jokowi berazam tahun 2030 nanti dia harap Malaysia, Indonesia akan jadi negara di antara top 5 kuasa ekonomi dalam dunia. Berapa tahun ini lagi? Kita duduk berangan kereta api laju dan Singapura semua bertengkar lah ujah ni ujah ni. Mereka dah siap. Sekarang pergilah Bandung ke Jakarta boleh naik 45 minit. Dan mereka nak pindah pula ibu negara kerana dah ketat orang kata tak celui di Jakarta nak pergi ke Kalimantan. Hana apa? Hana lawa rasuah. Lepas itu bila saya jumpa satu satu kumpulan diplomat. Dengan Datuk Syapudin selalulah dia heran dia kata Bila kerajaan beri Di zaman lingkungan M Menteri Keuangan Beri kepada Kelantan Untuk membangunkan Kelantan Kerana mereka ketinggalan Beri 400 juta Langkah yang pertama Beli kereta Mercedes 14 biji Kata diplomat itu Kami heran kenapa rakyat Kelantan tak tunjuk perasaan Marah kepada pemerintah dia Utamakan beli Mercedes dulu Ni orang Melayu dia nak tengok pemimpin dia nak kereta hebat, hebat. Dia kayuh gerak, ikat tali rapi pun tak apa. Ini satu benda yang pelik. Kalau wakil rakyat tak cukup gaji, tak cukup naik ke elon. Tapi jangan kita gunakan wang rakyat untuk beli benda-benda begitu. Terlebih dahulu bukan tak boleh. Pulau Pinang nak beli. oh, rakyat bising. Beli di biji ya. Untuk ketua menteri. Tak jadi beli 14 biji sebab Pulau Pinang, negeri yang tak ada hutang. Kelantan memanglah negeri rahmat. Kita buka pai ayak dapat teh. ah, itu. Kedah macam tu Inilah negeri rahmat. Antara sekalian, kenapa jadi begitu? Karena rakyat ni tak peduli soal penyelewengan, pembaziran. Tak macam di negara barat. Sikit saja berlaku ni demonstrasi. Sebab itu kita anak-anak muda kita nak mula kembali menyedarkan rakyat. 15 ribu bulan ni Pemuda Pakatan Harapan Campur dengan NGO dan sebagainya Kita bukan turun bersama Akan berkumpul di Kuala Lumpur Dalam satu himpunan Turun dan lawan Boleh semua? Ha, semua kena hadir 15 ribu bulan Nanti Adam Adli ada Apa itu ketua pemuda kita apa? Hasbi ada Ketua DAP bukan Howard lagi dah Ha, dia ada badan-badan NGO yang lain ada dan kita orang-orang lama veteran bersih ni kita akan bersama supaya kita mau siapa yang naik jadi pemerintah kena jaga soal lawan rasuah habis-habisan beri kesedaran kepada rakyat bukan memberi kebodohan kepada rakyat kalau kita bodoh jangan tunjuk kebodohan kita macam Tuan Ibrahim Tuan Man saya benar tak kerti saya cakap tak kerti saya tahu bila bincang dalam kabinet ada benda-benda teknikal banyak saya tanya Saifuddin Datuk faham ke? Kan? dia kata dia pun kurang faham dia tu orang lama dalam bahan pentadbiran kalau dia kurang faham aku lagi tak faham tapi kita tanya kita tanya lepas tu tanya sebab kita bincang dalam kementerian saya bincang betul sekarang sedang teredar video saya tak tahu siapa yang edarkan ucapan saya masa menteri gitu kalau nak beli senjata, nak beli apa peralatan, kena tanya tentera. Sebab mereka yang nak guna. Betul tak? Bukan nak beli senjata, kena pergi tanya Azmirul. Sebab dia ada syarikat untuk dia nak nak tawarkan. Saya bercakap dengan tentera, saya bincang dengan tentera nak beli apa yang sesuai. Untuk pertahanan Malaysia. Ha, saya tak boleh beritahu lah apa yang saya bincang tu. Semua o OSA belakang, setengah-setengahnya. Tapi mereka boleh bekerjasama dengan kita. Pasukan uniform yang tak beruniform. Dia bergantung kepada komitmen menteri. Komitmen kerajaan. Boleh Malaysia ni akan sampai menjadi taraf Korea. Bahkan memotong Korea. InsyaAllah. Kalau betul-betul kita bersedia untuk lawan rasuah keterisan dan penyelewengan. Hanya setakat itulah. Kedua belah dah. Wa taufik. taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sese Nandri. Terima kasih semua.